Kalau korang adalah seorang content creator yang korang masih tak guna lagi ChatGPT untuk mudahkan kerja penghasilan konten korang tu, korang memang sangat rugi. So hari ni saya nak share 3 cara yang korang boleh guna dekat ChatGPT ni untuk mempercepatkan proses konten korang dekat social media platform. And please stay till the end sebab saya akan share juga satu tips yang korang boleh guna untuk make sure video-video korang yang korang hasilkan tu lebih mudah dijumpai oleh audience korang. So jom kita mula. So first, bila korang nak hasilkan konten, korang boleh guna ChatGPT untuk bantu cari idea nak buat konten apa. Jadi mula-mula kita pergi dulu dekat ChatGPT. Dekat sini korang boleh tulis beri idea content trending untuk niche. Okey, kat sini korang boleh masukkan niche apa yang korang buat. Ikutlah, kalau korang buat pasal masakan, masukkan masakan. Kalau korang buat pasal business, masukkan business. Kalau korang buat pasal sukan, masukkan pasal sukan. Apa-apa je lah yang korang buat. Andai kata kat sini saya tulis niche lifestyle. Okay. So dia akan bagilah idea content trending untuk 2025 ni. Okay. Korang boleh pilih yang mana korang nak buat. 5 daily habits untuk jadi versi terbaik diri sendiri. Kenapa semua orang ada anxiety? Ni semua lifestyle content lah. Okay. Ada lifestyle challenge, cinematic vlog style. Korang boleh terus dapat idea nak buat konten tentang apa. Korang boleh pilih je daripada tajuk-tajuk yang dibagi ni. Yang tu yang pertama. Yang kedua, korang boleh guna juga ChatGPT ni untuk buat skrip video korang. Okey, katakan kat sini saya pilih tajuk 5 daily habits untuk jadi versi terbaik diri sendiri kan. So, saya paste kat sini and saya tulis buat skrip untuk video. So video ni korang boleh tulis lah korang buat untuk apa. Video short ke ataupun video long form ke. Okay, katakan saya masukkan video short. Buat skrip untuk video short bertajuk 5 daily habits untuk jadi versi terbaik diri sendiri dan masukkan hook yang kuat. Mungkin ada yang tak tahu hook ni apa. Hook ni adalah perkataan ataupun perbuatan yang kita buat masa dekat permulaan video tu. Kalau hook kita kuat, orang akan terus stay tengok video kita. Tapi kalau hook kita tu boring, orang takkan stay lah, orang akan scroll je. Contoh kan, kalau korang nak buat video bertajuk 5 daily habits untuk jadi versi terbaik diri sendiri kan. So, korang nak buat video short. Tapi mula-mula recording korang tu, korang cakap, "Hai semua, nama saya Husna Amira. Hari ni saya nak share 5 daily habits untuk bla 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 bla." Benda tu tak cukup strong, tak cukup kuat untuk tarik penonton untuk terus tengok video korang. Actually orang tak kisah pun nama korang siapa. Orang kisah pasal apa yang korang nak sampaikan, apa yang korang nak cakap yang boleh beri manfaat. So instead of, "Hai semua, nama saya Husna Amira," instead of that, tukar kepada something else yang lagi menarik. Terus mulakan video korang tu dengan hook yang kuat. Macam contohlah saya bagi. Korang tahu tak, kalau korang tak ada 5 habits ni dalam hidup korang akan gagal sampai bila-bila. Tu contoh lah. Contoh je. So bila orang dengar tu, apa benda tu? Apa benda tu? Apa benda 5 habit tu? Macam tu lah. Orang akan terus stay lah. Orang akan terus berminat nak dengar apa yang korang nak cakap seterusnya. Okay, jadi kita sambung. So lepas dah tulis, masukkan hook yang kuat ni, kita boleh klik enter lah. So dia akan bagi skrip lah untuk korang. Okay, jadi korang boleh baca and korang boleh follow skrip ni. Tak semestinya skrip yang dia bagi ni korang kena follow 100%. Kadang-kadang kalau kita follow 100% tak best juga kan, sebab dengar macam robot. Jadi korang boleh jadikan skrip yang dia bagi ni sebagai korang punya guide lah untuk korang bercakap dalam video korang tu. Okay, last but not least, korang boleh minta ChatGPT ni untuk buat deskripsi, hashtag dan teks untuk video korang. Okay, so tulis je lah. Buat deskripsi, hashtag dan teks yang SEO optimize. So, inilah tips yang saya nak share tu. Bila korang tulis prompt ni, korang masukkan
perkataan SEO optimize. So kenapa kita nak kena letak SEO optimize ni? Sebabnya bila kita tulis SEO optimize ni, ChatGPT ni dia akan bagi keyword-keyword yang orang selalu guna, yang orang selalu cari. Bila kita guna keyword-keyword yang orang selalu cari dekat deskripsi, hashtag, tags, konten kita tu akan lagi mudah dijumpai. Visibility dia akan meningkat, jadi mudahlah untuk orang jumpa video korang tu, seterusnya klik dan tonton video korang tu. Okay, so korang kena letak SEO optimize ni. And then klik enter lah. Okay, jadi dia akan bagi deskripsi untuk kita letak dekat bahagian deskripsi video kita tu. And then korang boleh letak juga hashtag. And kalau ada text, korang boleh letak juga text ni. Copy dan paste je. Okay, so tu adalah 3 cara kita boleh guna ChatGPT untuk bantu kita hasilkan konten dengan lebih mudah dan cepat. Bila kita guna ChatGPT ni, memang masa kita akan jadi lagi jimat lah. And kalau korang tak tahu pun ChatGPT tu apa benda, korang boleh klik video yang saya akan share at the end of this video.